Jangan lupa subscribe, tekan lonceng dan share. Behind the scene, opening montage. Hi. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Apa tu? Tu beli jendul. Apakah? Tu. Okey, nak bagilah boleh kan last day ni. Jangan gelak. Yang dia punya buat untuk yang gatal-gatal. Yang gatal. Ya. Lah. Buat apa tu? Dah okey dah gatal you. Kurang. Yo. Dia tengok mak punya. Nah, dah kata. Teruk gila. Sini buka sini terkejut kita. Tapi gatal yang lagi satu tu tetap. Gatal lagi satu tu maintain eh. Ya. Kita doa hari ni dibuat oleh tak digubah air tak ada ni ada bag sebab dia tak ada kerja sangat dia punya ni dia gubah-gubah je pak. So what style what you want to do? I don't to know. You don't know. Ah tanya tu. Ah hairstylist tu. Ni kita kena tanya ni. Ya style yang gemuk. Yalah. So hari ni ingin menutupi buah dada ya. Ah gitu. Yes, PS. Andai dia. Ah nanti kita zoom sikit. Nampak tak? Mana dia orang? Ah sana rupanya. Tu dia. Dia tengah buat itu. Nampak tak? Budak konti ni dulu sana. Kalau tak banyak mulut dia komen itu, komen ini anak. Anak ni gemuk. Anak punya gemuk. Macam rock sikit rockers ah. Sakit pula hati kita. Yelah abang PS. Abang PS. Bagi dia panggil kita abang wah. Panggillah kakak. Panggillah kita sis. Sis. Bawa lembut sikit kan. Segelak lembut. Gone. She's gone. She's gone out of my life. I won't know. Lagi. Oh no no. Hello. Oh, tercucuk dah badan kau nanti. Okey dia. Okey aku diam. Hari ni hari dia nak membuli aku. Hari ni kita akan suruh PS satu. Kita akan suruh dia naik troli balik kampung. Balik what kampung. What troli? This troli. Yes. Oh okay. God. Lagi what? Tu dekat belakang tu tak. Ada satu sampan. Cuk. What ke? Oh, itulah pasal macam tak buat je. Dengan ni. Tak apa, kita hantar dia ke seberang. Ada tiga kuantin yang dia. Ni aku hantar. Muat tak? Okey, Naisha. Merah cantik. Merah. Wow. Kak Intan first time cakap Mona Allen cantik. Rasa macam tu. Tak okey. Cangkung ke duduk? Duduk. Lah dia. Senang tak? Dengan tadi jamban tu. Wow. Dah aku cuci. Tiba-tiba. Okey dah, jom. Okey dah. Kita menuju ke lokasi di sana. Kita nak ambil gambar, ambil video, pening montage yang korang tengok 15 saat tu bila drama start ah. Inilah dia. Mengambil masa satu hari ya, nak shoot. So, tak senang, bukan senang. Andai kau tersangka jatuh masa sesaku maaf pintaku rasa jangan aku rekan siapa? YouTuber. Berlenggang hai berlenggang dengan tari lenggang kalau baik hati dan tahu maaf andai ku terluka.
A few moments later. Okey. Pergi kat lagi tu. Lari. Lari. Oh. Stop. Ah. Alamak, iklan lah pula. Iklan. Cepat. Okay, kita orang pergi naik boat tu. Alamak, macam mana kita nak naik eh? Macam mana nak naik? Serius lah. Okay, kasut ya guys. Buka kasut ni? Buka. Okay, habis kasut. Kucing pun nak pergi. Boleh ke? Boleh. Tak tenggelam. Tak situ. Patah. Sebelahnya. Boleh ke? Okay. Oh, boleh macam tu. Okay. You go first. I want to take your video. Jangan pecahkan. Why you don't buka your shoe? Crazy are you? Mak. Apa dia? Adi. Thank you. Beautiful. Ya Allah. Jadi. Raya. Adi. Selamat. Hai, Kak Intan. Jangan tak ikut. Tolong.
Bot tidak berjalan ya. Bot tidak berjalan adik-adik. Sebab adik tolak bot. Wow, superhero. Wow, adik. Superman. Superman. Macam Superman lah dengan spek dia. Minutes later. We are here for you. You punya pasal lah.